Assalamualaikum, selamat pagi. Alhamdulillah, hari ni hari Minggu, hari Ahad. Hari ni hari saya nak ambil benih rumput untuk saya pus lah. Tengah hari ni saya nak pergi mengepul benih. Hujan renyak pagi ni. Semalam hujan lebat. Saya nak tengok kesan saya meracun baru ni. Saya racun menggunakan amine dalam rumput minyak nak buang saya punya semalu. Kalau kita meracun pakai amin ni, dia ada kesan sikit lah dekat rumput minyak. Tapi dia tak mati, yang dia kuning-kuning sikit sebab saya bancuh lebih. Dia kuning-kuning sikit tapi nanti dia tak mati. Dia beza kalau pakai racun air komet ke. Nanti saya tunjuk lah. Saya tunjuk, saya meracun menggunakan amin, dia punya hasil dia. Haa, ni hasil dia ya, tuan-tuan lah. Saya meracun semalu. Haa, semalu ni dah start layu lah. Minyak dia tak ada apa. Dia adalah kuning-kuning sikit tapi dia tak mati. Dia akan segar balik. Buah apa ya? Ni. Semalu mati. Minyak tak mati. Dia beza kalau pakai racun serap. Ni saya tunjuk. Saya pakai racun ekomet. Ni sebab saya nak bunuh dia. Ni beza dia. Ni pakai racun yang komet belah sini. Sebab itu hari banyak anak-anak pokok. Saya memang bunuh lah. Ni beza dia. Perbezaan dia. Perbezaan pakai air komet dengan pakai amin. Ni amin dia macam ni je, kuning-kuning sikit je. Dia tak mati. Dia tak mati kalau pakai amin rumput minyak. Yang mati cuma rumput semalu, anak-anak pokok. Dia macam ni je. Ni kalau terlebih sangat ni, dia kuning sikit. Tapi tak mati. Macam ni. Semalu habis mati. Ni semalu. Tuan-tuan tengok. Semalu. Peminyak tak mati. Itu ya, dia punya perbezaan. Kalau meracun, menggunakan racun air komet. Racun serap tu. Memang dia mati habis. Macam belakang saya tu. Itu memang saya racun nak bunuh. Bandingkan dengan pakai amin untuk rumput semalu tu, rumput minyak tak mati. Dia kuning lah. Kalau dia mati sikit-sikit pun nanti dia tak tapak akar pun. Dia akan tumbuh semula. Dia cantik. Tak ada masalah. Tapi kalau pakai komik ambillah. Sadaqallahu alazim. Ada kuning-kuning sikit tu. Dia tak mati. Itu kesan dia. Kesan menggunakan amin. Kita ada yang suruh saya buat video hasil dia. Saya dah buat. Hujan lagi. Rumput yang segar. Tak payah siram. Okay.